Dan saya telah menghadiri dua mesyuarat rundingan Trans-Pacific Partnership Agreement di Auckland dan Singapura sebagai pihak berkepentingan. Salah satu ugutan liberalisasi ekonomi terbesar pada waktu sekarang adalah perjanjian Trans-Pacific Partnership Agreement, iaitu FTA yang sedang dirunding di antara Amerika Syarikat, Malaysia dan 9 negara lain. Apakah pandangan Yang Bahagia Tuan Mahathir dan Tan Sri Ali Hashim mengenai perjanjian Trans-Pacific Partnership ini dan kesannya kepada ekonomi dan kemajuan orang Melayu? Tun. Pasal TPP, dalam bahasa Inggeris dia panggil TPP, Trans-Pacific Partnership Agreement yang dicadangkan oleh Amerika Syarikat. Saya mempunyai satu prinsip yang mudah. Apa saja perjanjian yang datang daripada Amerika Syarikat akan menguntungkan Amerika Syarikat dan merugikan kita. And saya bagi cuma satu benda yang Amerika Syarikat, bukan kerajaan mereka tapi syarikat-syarikat besar mereka yang nak sangat kepada TPP ini ialah supaya mereka dapat akses kepada government procurement. Apa yang kerajaan nak buat sesuatu, nak belanja sesuatu, nak keluarkan kontrak, mestilah terbuka kepada mereka. Bukan saja terbuka, mereka boleh kalau kita buat keputusan yang tak memihak kepada mereka, mereka boleh menggunakan court, special court, yang mana court ini akan mengadili sama ada kerajaan kita menepati janji ataupun tidak. Kalau court itu mendapati bahawa kita tidak menepati TPP, mereka boleh kenakan bayaran pampasan beratus juta dolar Amerika. Dan ini akan dibuat oleh syarikat mereka, bukan kerajaan. Kalau syarikat membuat sesuatu masuk tender dan kita tolak tender itu mungkin kerana kepentingan negara kita ataupun kerana Bumi Putra, mereka boleh mendakwa bahawa ini tidak menepati TPP. Dan dengan itu mereka boleh kenakan bayaran pampasan yang cukup tinggi. Dan ini ditakuti juga oleh kerajaan Amerika sendiri. Kerana syarikat mereka juga boleh buat demikian kepada kerajaan mereka. Saya lihat satu video yang menunjuk bahawa beberapa orang Amerika yang khawatir dengan TPP ini, yang mengendaki TPP ini bukan sangat kerajaan mereka tetapi dia punya syarikat gergasi mereka yang nampak pasaran mereka di Amerika sudah kecil dan mereka ingin berkembang kepada negara-negara lain. Dan kita malangnya telah antara 9 buah negara yang telah dengan sewenang-wenangnya bersetuju untuk menerima. Dia ada 26 different chapters yang tak pun diberitahu kepada orang ramai, dibuat secara sulit. Dan perjanjian ini akan mengikatkan kita kaki dan tangan, kita tak boleh bergerak lagi. Sebab itu saya cadang supaya ditolak sama sekali TPP. Terima kasih Tuan dan terima kasih Tuan Sri Ali. Dan yang terakhir sekali, baik, mari.